Kita balik ke perkembangan sukan. Tiga persamaan yang wujud antara syarikat UMW Grand International Senyap Berhad dan pelumba Moto2 negara Hafiz Syahrin Abdullah menjadi faktor kuat syarikat tempatan ini untuk tampil selaku penaja paskau bagi musim 2020. Jelas Presiden Division Pembuatan dan Kejuruteraan Dato' Abdul Rashid Musa, antara faktor utama persamaan berkenaan ialah kedua-duanya adalah produk Malaysia. Pertama, syarikat pembuat minyak pelinci tempatan itu tampil menaja atlet dalam sukan pemotoran dan Hafiz adalah duta pertama mereka. Nombor satu, the common factor dia lah, we are Malaysian products, yeah? Hafiz dan Syarif. Nombor dua, we are bringing our brand, Malaysian product ni ke persada antarabangsa. That's number two, we are growing. Nombor tiga, both of us are growing. Saya boleh katakan mungkin dengan apa yang grant support and KBS dan SIC, boleh katakan lebih daripada 60% lah saya kata. Majlis menandatangani memorandum MOU berlangsung di bangunan Kementerian Belia dan Sukan KBS Putrajaya. Turut menyaksikan MOU berkenaan Timbalan Ketua Setiausaha Pengurusan KBS Dato' M. Nur Azman Taib dan Ketua Pegawai Eksekutif SIC Dato' Razlan Razali. Penajaan ini banyak meringankan beban kos pengurusan perjalanan, latihan dan kini Hafiz boleh berpangkalan di Eropah bagi meneruskan kerjanya.